kepada rakan-rakan di luar sana yang mengatakan suruh Tun Dr. Mahathir berehat, berhentikan daripada perkataan suruh Tun Mahathir berehat. Elok kamu berehat. Yang kedua saya nak bagi tahu, yang mana menyatakan Tun ada punya wang yang banyak, ada berbilion-bilion dalam simpanan di dalam negara dan luar negara. Tolong bawa keluar. Jangan cakap kosong. Jangan buat fitnah. Tetapi kalau ada, jom keluarkan duit Tun Dr. Mahathir itu, kita kemuka kepada Tun, kita minta sama-sama kita kongsi ambil duit.